Cara nak buka ni tau. Dekat atas ni ada klip. Klip ni macam ni. Dia dekat atas ni. Tapi sebelum nak buka klip ni, kena tekan penutup dia ke bawah. Bila tekan penutup ni ke bawah, barulah korang boleh keluarkan klip ni. Kalau kau tak tekan benda yang bulat ni ke bawah ni, buat penutup dia kau tekan, kalau kau tak tekan ke bawah, sampai kiamat pun kau tak boleh buka. Itu dia BMW E60.